Kat sini kita dah nampak penaikan. Kita dah nampak apa? Air dah naik. Okey, dekat depan Mr. DIY Gambang. Depan Mr. DIY Gambang, air dah naik. Kan kena air. So hati-hati guys, banjir. Okey, air dah naik. So hati-hati lah dekat jalan Mr. DIY Gambang. Okey. Dia yang tersadar tepi dah tu. Okey, bahaya. Okey guys, take care. Stay safe. Dah berapa hari dah hujan. Ini mungkin hari ke-3 direct hujan dekat Kuantan. Di spray for Kuantan. Sebab kita tak tahu apa yang akan jadi. Sekejap lagi kat kawasan sekolah saya pun dah naik air. Okay, stay safe semua.